Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang hormat Datuk Muhammad Zaini, tuan-tuan dan puan yang para hadirin sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pihak KUSEL, tuan Datuk Zaini kena bagi saya kesempatan untuk berkongsi sikit pasal maklumat pasal itu. Yang saya nak cuba tekankan setas hari ini adalah isu-isu pelaksanaan sahaja. Saya tak bercadang untuk berbincang pasal isu-isu semasa. Saya cuma bincang pasal isu-isu pelaksanaan. Isu-isu pelaksanaan ini dia melibatkan orang-orang yang daftar sajalah. Okey. Sedikit pasal diri saya ni macam kata tadi saya pada Mataf Satu Ekonomi Malaysia. Ini surat keputusan daripada Kementerian Kewangan sebagai GST Test Agent. Kalau tengok Negeri Selangor, berikan custom punya website, Negeri Selangor, nama saya. Bawah Negeri Selangor, atas sekali tu. Nama saya lah, Rozlan. Okey, yang saya nak cerita pasal orang-orang yang telah berdaftar. Yang mereka tak daftar, mungkin kita bincang situasi lain. Tapi hari ini saya nak cerita pasal orang yang telah berdaftar sahaja. Dan isu-isu pelaksanaan. Isu-isu pelaksanaan ini kepada orang yang telah daftar saja. Siapa telah daftar? GST. Telah berdaftar. Bila telah daftar, mesti kena masuk dalam website custom tu. Dah masuk website custom. Dah masuk. Mana Kak Nur Atirah? Kak Nur Atirah? Accountant yang buatkan. Kak Nur Atirah ada? Kak Nur Atirah? Accountant yang buatkan. Kak Nur Atirah datang. Sebab Kak Nur Atirah ni saya registerkan untuk dia dan saya tahu dia belum aktivkan akaun dia. Saya harap siapa-siapa yang daftar, pertama sekali pastikan akaun tu telah aktivkan. Walaupun dah daftar, pastikan dia aktivkan. Nah, itu satu. Bila dah daftar, bermula tanggungjawab. Pertama, kena akaun GST. Kena akaun GST dia. Bila dah daftar, kena charge GST kepada pelanggan. Bermula 1/4 hari itu. Siapa yang tak cah GST kepada pelanggan bermula 1 ni saya nak cerita kepada orang berdaftar nah. Siapa yang telah berdaftar tidak kenakan GST kepada pelanggan. Dia kena bayar. Dia yang kena tanggung GST tersebut. Kena ingat ya, siapa daftar. Jangan ingat daftar habis. Kena tanggung GST tersebut kalau tidak kenakan kepada pelanggan. Walaupun dia kata absorb GST, sebenarnya dia terpaksa bayar juga kalau berdaftar. Pada masa yang sama, bila dah daftar, tuan-tuan yang berdaftar boleh claim semula input tax. Input tax ni adalah GST yang kita bayar kepada pembekal. Bukan GST yang kita bayar pada custom tu. Bukan itu yang boleh claimnya. GST yang kita bayar masa kita beli bekalan kita, beli raw material, beli sewa pejabat, electricity, semua itu akan dikenakan GST. Beli bekalan untuk pantry office pun boleh claim. Selagi dia untuk tu business expenses, ada GST yang dikenakan pada kita, boleh claim dengan syarat berdaftar. Itu bila dah daftar, boleh claim. Yang kedua nak cerita pasal tanggungjawab ni, kena keluarkan tax invoice. Kena keluarkan tax invoice. Kalau tak keluarkan tax invoice, telah menjadi satu kesalahan. Bila kita charge kepada customer, kena keluarkan tax invoice. Tax invoice ada dua jenis. Satu yang full tax invoice tu, satu yang simplified tax invoice. Yang full tax invoice tu kena ada nama dan alamat kita punya customer lah. Mungkin kalau bisnes yang restoran ke ataupun hardware ke, tak boleh nak keluarkan nama dan alamat pada customer. Ramai sangat. Kita boleh keluarkan simplified tax invoice. Nak keluarkan simplified tax invoice ini, kena dapat kelulusan custom. Ini kena faham lah isu-isu pelaksanaan yang mungkin tuan-tuan yang biasa meniaga dalam terlepas pandang. Yang ketiga saya nak touch hari ni adalah cuma kena submit return. Submit return ni pada saya faham mungkin ramai tuan-tuan ni kena 3 bulan sekali. Bulan 4, bulan 5, bulan 6 punya jualan, bulan 4, bulan 6 punya pembelian ada GST dia. Bayarlah sebelum bulan 7. Submit borang tu sebelum bulan 7. Borang tu dipanggil GST 03. Borang submit itu 3 kopi je. 3 kopi je form tu. Dokumen-dokumen simpan dekat office. Tak perlu nak submit pada custom. Simpan dekat office je.
Yang lain tak perlu saya tetap tanggungjawab. Yang tanggungjawab seluruhnya simpan dokumen dekat ofis lah. Kalau tak simpan, nanti bila dia minta, kena denda. Itu saya nak ceritakan pasal isu-isu pelaksanaan sajalah. Kepada mereka-mereka yang tak daftar. Yang pasal daftar ni, mereka yang lebih RM500,000 lah. Itu mandatory. Tapi kalau yang di bawah RM500,000 telah berdaftar pun termasuk tanggungjawab juga. Setengah-setengah pihak niaga sangka mereka di bawah RM500,000. Itu untuk tujuan pendaftaran. Tapi bila telah berdaftar, walaupun secara sukarela di bawah RM500,000 pun tertakluk pada tanggungjawab ini. Kena charge GST pada customer, boleh claim input tax je. Ini adalah borang penyata cukai GST 03. Nak bayar guna borang ni, nak claim guna borang ni, semua dekat sini. Semua dekat sini. Nak claim guna borang ni, nak buat laporan, semua guna borang ni. Tiga muka sahaja. Setiap 3 bulan hantar kepada kastam. Ini kalau nak hantar secara manual, kita boleh hantar secara online. Tak perlu borang ni. Kalau nak hantar manual, kita guna borang ni lah. Boleh download pada kastam punya website kalau perlu. Kalau perlu manual. Kalau digalakkan, hantar online. Super borang ni dalam sistem. Guna borang ni. Kalau nak bayar, masukkan nilai dekat sini. Berapakah nilai jualan? Nilai GST yang kita dah collect daripada customer. Berapa jualan kita? Berapa yang kita dah collect daripada customer? Yang kita charge 600. Itu kalau nak bayar. Dalam untuk 3 bulan, 4 bulan, 4 bulan, 5 bulan, total semua jualan tu, berapa GST-nya masuk kat situ. Dan kalau nak claim, kolom sini. Berapakah jumlah belian kita? Berapakah jumlah GST input yang kita bayar? Dekat situ lah kita tulis untuk claim. 3 bulan juga. Dan 3 bulan juga masuk situ. Dan kita tolak daripada yang atas satu. Kalau yang atas lebih tinggi pada sini, kita kena bayar kastam lah. Kalau mungkin bulan itu, pembelian kita tinggi, jualan kita rendah, kastam kerajaan akan bayar kita. Faham? Ha? Akan bayar beza dia. Kalau kita kena bayar, ataupun kastam bayar kita. Kita beza dia. Dalam jangka masa, kalau submit online, 14 hari bekerja. Submit manual, 21 hari bekerja. Tak perlu. Ini saja tiga muka ni ya. Isi saja. Tak perlu. Nanti audit mungkin akan ada lah, tapi audit tu mungkin 5 tahun akan datang. Kalau ada isu, kalau mungkin tak ada isu consistent submission, tidak ada isu, tidak ada audit. Kalau boleh buat manually. Yang tanggungjawabnya submit borang ni. Tak submit borang ni salah. Nak guna sistem, nak guna manual, itu pilihan. Itu pilihan. Yang penting submit borang ni. Tapi satu lagi tanggungjawab, kena hantar buat tax inbox tu. Mungkin tax inbox tu nak buat manual satu masalah juga. Mungkin perlu gunakan sistem. Betul tak betul, kita buat dulu. Betul tak betul, pastikan dia betul lah. Sebab dia kena betul kan. Dia ada penalti kalau silap. Kalau silap ada penalti lah. Dan sekali saya nak cerita pasal penalti ni tadi. Penalti kalau kita tak accountkan GST, dah collect GST, ataupun kita tak charge, kita dah register, tak charge customer, RM30,000. Dua ataupun 2 tahun penjara. Mana-mana ataupun kedua-duanya sekali. Dah daftar tak charge, tak daftar tak charge. Kalau tak charge, bayar GST. Yang kedua, incorrect return. Orang tadi tu tersilap isi. Itu pun kena denda RM50,000. So pastikan isi betul-betul. Isi betul-betul. Kena belajar. Kena belajar lah. Kena isi senang je sebenarnya. Kalau berapa jual, iaitu charge. Jual, buat jualan, charge GST. Yang itu laporkan. Macam mana boleh silap? Kan? Kita tahu berapa jualan kita, berapa GST tu, lapor je lah. Tidak. Kesilapan tu mungkin tidak terlampau sini. 600. Laporkan dekat atas ada 10,000, ke bawah tu 600. Cukup lah.
untuk buat pelepas 5 ganda, campur semua seal, lepotkan kat bahagian atas tadi 5A, tekan campur pula output test berapa, lepotkan dekat bawah tu. Itu saja. Kalau buat manual lah, lebih senang kan. Kalau buat manual, itu manual bahagian seal senang. Cuma mungkin bahagian belian sedikit, mereka sedikit susah kalau guna manual. Kalau guna manual, bahagian pembelian sedikit susah lah. Okay. Kalau tak submit return, borang tu tak submit RM50,000. RM50,000 submit, tak submit borang lah. Siapa-siapa daftar, kena submit borang walaupun kosong. Mungkin bulan tu, bulan 4, 5, 6, tidak ada jualan, tidak ada pembelian, kosong. Submit juga borang tu. Hantar juga borang tu, walaupun kosong. Isu tax invoice, tak keluarkan tax invoice, RM30,000. Kalau gagal keluarkan tax invoice, buat jualan, charge. Tapi tak keluarkan, banyak dah ada kes kan? Mereka chargekan GST tapi tak keluar tax invoice. Kena charge dia RM30,000. Dia lain tu tak bertanggungjawab. Dan last kali ni, kena simpan dokumen lah. Kena simpan dokumen, tak simpan dokumen will be penalized. Kena penalty, tak simpan dokumen. Dah tak audit, minta dokumen tak ada, macam mana you pergi charge? Mana dokumen? Mana tax invoice tak ada? Kena penalty. Okay, itu saja. Saya nak cerita, cuma kalau nak maklumat teman, pergilah ke custom punya website. Custom punya website ni ada custom. Dan juga kalau perlu teman, pergi ke kabinet AKK punya website. Kabinet AKK ni pasal harga lah. Kalau pasal industri ni, cuma kepada custom. Okay. Ada question? Ha? Okay. Kita dah putuskan masa. Saya ada dekat booth yang accounting software tu. Kalau perlukan accounting software, saya ada dekat million tu. Saya ada dekat situ. Kalau ada soalan, kita tanya sana lah. Tengah mencari, boleh tanya dekat booth sana tu. Nanti kita cerita pasal mana, macam mana cerita. Dan kalau ada teknikal pun, tanya. Kalau nak tanya saya, boleh telefon. Dua konik telefon saya ataupun pakai email. Kalau ada masalah, insyaAllah kalau saya tak jawab tu, saya akan call semula nah, untuk any issue on GST. Okey, terima kasih sekali lagi kepada pihak Kusen kerana bagi saya peluang pada hari. InsyaAllah kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.